video dia dah terhenti sekejap, continue eh. Masih dengan ubi kentang. So sekarang cara nak masukkan ayam. Ni part 2 lah satu album dia. Part 1 tadi dia dah lari sikit. Okay, kita masukkan semua. Ini untuk anggaran satu ekor ayam ya. Macam mana belum masukkan garam lagi ya? Garam kemudian. Ini ini cara bincana lah. Cara bincana buat kari ayam. Okay. Sekarang baru bincana nak masukkan garam. Garam secukup rasa tanjuk album dia. Biar dia masak sikit. Ramai yang ingat kalau masak chicken curry kena pakai, kena guna santan ya. Sebenarnya tidak. Sebenarnya santan ni kalau kita Indian sebelah south kita tak guna santan. Kalau sebelah north, northern side people only normally they use coconut. Kalau boleh try to not to use coconut. Sebabnya dalam ayam pun dia dah ada apa tu lemak. Okey. Takut kolesterol tinggi nanti ya. Okey, bila ayam dah separuh masak, ayam tu biar separuh masak, biar dia sebati dengan apa yang kita tumis tadi, dengan bahan-bahan tumis dan bahan-bahan blender. Okey? Alright. Okey, sekarang macam mana nak prepare apa tu? Curry powder. 4 sudu curry powder, sudu besar ya. 4 sudu curry powder. Kalau kamu nak terus masukkan dalam ni pun boleh, tak ada hal. Tapi hari ni kecana sebab kecana nak tumpukan 4 sudu. Okey, 3 dan 4. Okey, kita dah tambah lah 5 sudu. Kalau lebih tak apa ya, dia pekat aja, tu aja. Kemudian kadang-kadang curry powder ni kamu bila masak tu kamu cuba, kamu taste and see. Kalau kamu rasa tak cukup curry powder, kamu tambah sikit. Dan okay? Saya suka curry, chicken curry pedas. So saya masukkan 1 sudu curry powder, chili powder. Saya tambah lagi sikit. Kalau ayam dia setengah masak, dia nanti bau ayam tu akan hilang. So sebab tu saya lebih suka saya lepas rumah bila kita masak tu dia ayam tu half cook sebelum kita nak masukkan curry powder. Dan kunyit setengah sudu. Masanya telah tiba untuk kita masukkan serbuk kari yang telah kita mix together, all in together. Okay, kita masukkan. Tu dia. Okay.
tambah lagi sikit. Okey, tambah lagi sikit garam. Sekarang ni biar dia didih. Okey, kita biarkan dia mendidih dulu sebab dia kena sebati dengan barang-barang yang kita telah blender, yang barang-barang kita tumis. Lepas tu yang penting dengan sembuk kari, dia kena blend together, kena masuk dalam ayam tu, kena resap baru ada taste tu. Dan sama juga dengan potato tu, dengan ubi kentang tu, bila kita put together all in, baru dia akan ada taste dia, okay? So, kita tunggu untuk dia mendidih dulu, okay? Sekarang nampak tak? Dah mendidih dah, okay? Kita nak angkat. Gitu. Okay, nampak? Smells so good. Okay, ini cara kencana masak chicken curry ya. Alhamdulillah, bila Ramadan ni siapa nak cuba chicken curry, nak masak curry ayam, cuba-cuba dah cara kencana tanpa salinan. Dan kita buat kulit ayam dulu ya. Healthy food is, healthy food is most important for us, isn't it? Okay, kita cuba taste. Sedap gila. Makan dengan nasi kosong. Ya Allah. Sedap. Sangat sedap. Sangat sedap. Okay. Okay. Let me show you. Let me show you. Okay. See. Tanpa santan pun, kari dia tetap pekat ya. Tetap pekat. Dia tak ada cair sangat. Okay. Semuanya dah sebati. Okay. Bila semua dah masak, dah cukup dah. Kita masukkan tomato. Okey, sekarang ni kecana nak masukkan tomato. Kemudian kita perahkan lemon ni. Lemon ni dia akan bagi masam manis lah. Dia macam masam-masam sikit. Okey. Sebelum kita nak offkan dia punya api tu. Okay, this is Chechana style of chicken curry. So, harap-harap bulan Ramadan ni siapa-siapa yang nak cuba untuk masak chicken curry, bolehlah cuba style Chechana. Okay, I'll be back with a different recipe ya. Yeah? Okay, bye. Selamat mencuba dan selamat berpuasa. Okay, bye.